tak boleh start. Dah parking elok, tiba-tiba tak boleh start. Bulan 11 2016. Au. Bagi lagi. Jam besar wayang. Jam besar wayang. Jauh ai. Kalau iga yang bang 200 continental. Apa ada biji dapat 200, kalau tidak 210. Keren. Enjin hidup tapi tukar bateri. Tukar bateri semasa enjin hidup. So radio, jam, semua setting dia tak lari. Baru ke pasar. Lalu kita tukar bateri, kita cabut yang lama, pasang yang baru. So sekarang ni enjin tengah hidup tu. Kenapa bateri? Sudah ada sikit extra bonus lah. Biasa setahun lebih. Oh. Tepi. Belakang merah.